Berapa nak? 79. Wow, 79. 58. 82 62 63 dia. 88. 64 Yorgi. 89. 65. 90. 90. Ya. Enggak, kamu masih 40. 67. 91. Balik lagi, Ken. 69. Good, Yorgi. Awas, nabrak. 42, Gina. 63. Berapa, Gil? 70. Hah? 93. Keren, parah. 70. Ayo, Yorgi. Kamu bisa. Gilang, tadi 93 di sini 94 sekarang 95. Tadi kan kamu 93, 94, 95 sekarang, oke? 97. Enggak, Kak. 95. Enggak, tadi lagi ya. Ya. Awas tabrakan, awas tabrakan. Ya, 76, 97. Kamu 44. 77. 78. Good. Udah, Gina, buka aja deh, Gin. Buka, buka. 69. 69. 99, sorry. 79. Lagi 100. Good. 80. Yorgi, go ahead. 101. Udah, istirahat, Gil. 81. Iya, aku main bantu aja. Iya. 82. 82. Satu. Delapan. Lima. Tiga. 102. Sudah cukup ya. Bilang kalau udah 100 gak boleh lagi. Cukup. Cukup. Udah 100.